buka penutup mesin, pasang dawai timpalan, potong hujung dawai timpalan yang bengkok supaya rata, masukkan ke roda penyuap dawai, sambung kabel pemegang timpalan, cucuk ke sumber kuasa, hidupkan suis belakang, tekan pemegang timpalan, dawai timpalan akan keluar. Titik timpalan tarik, operasi mudah, boleh timpal mik, tampal gas, plat nipis atau tebal pun mudah ditimpal. Tukar ke mod timpalan manual, rod 2.5 dan 3.2 boleh ditimpal. Tukar ke mod argon untuk timpal seluli tahan karat. Mahu beli mesin timpalan mudah guna online. Klik gambar profil saya untuk masuk bilik siaran langsung. Kilang mesin timpalan sedang bersiaran langsung.